Okey, saya boleh share nanti untuk rakan-rakan anda yang tak dapat hadir lah. Okey, macam saya kata tadi, sebenarnya kolokium ni adalah program setiap semester yang dianjurkan oleh panel multimedia kreatif ataupun RG site lah untuk semua pelajar-pelajar edutech. Okey, cuma kali ni dia special sikit sebab kita buat dalam talian. Okey, sebenarnya program edutech ni, kolokium edutech ni kita buat secara face to face. Selalunya kita buat selang 2 minggu sekali. Mungkin ada yang pernah dalam ni yang ada yang pernah ada join pun selalunya kita buat hari Rabu petang. So di bilik apa postgraduate JMP di bawah lah, di bawah tingkat 2 C14. So memang selalulah kita buat benda ni setiap tahun. Jadi setiap semester sebenarnya. Sebenarnya kita mulakan dengan tea gathering, kemudian kita buat kolokium. Jadi kolokium ni sebenarnya adalah salah satu platform untuk sharing pensyarah kepada pelajar, pelajar dengan pelajar dan sebagainya. Okey, saya mulakan ini Creative and Innovative Technology in Education ni adalah site research group. Okey, so di sini mungkin ada yang dah kenal beberapa pensyarah, ada yang belum. Okey, so ketua RG adalah Dr. Syafiee. Okey, so RG site lah yang menganjurkan sebenarnya kolokium pada setiap semester. Okey, kita buka sebenarnya pelajar kalau pelajar nak share something. Kalau pelajar sebenarnya tahu macam mana nak guna video, contohnya lah sekarang ni kan. So pelajar boleh share ataupun pelajar nak share tentang research dia pun boleh. Okey, so ini adalah platform RG site sendiri dengan pelajar-pelajar research lah di bawah RG site. Dan kita juga ada jemput beberapa pensyarah lain contohnya ataupun pakar lain contohnya macam hari kita ada Dr. Nisrin. Okey, selalunya kita ada jemput Dr. Rustam pernah untuk sharing berkaitan dengan research. Apa yang pelajar mungkin perlukan, insyaAllah kita cuba untuk bawakan untuk sharing lah bersama dengan pelajar-pelajar yang lain. So, ini adalah contoh-contoh kolokium yang pernah kita buat lah. Okey, sebenarnya kita buat start dengan tea gathering. Okey, kalau sebelum ini memang face to face dan kali ini sebenarnya disebabkan saya penyelaras ODL, saya arrangekan, saya sebenarnya memang dah nak arrangekan untuk pelajar ODL kohort pertama berkaitan dengan kolokium ni. Tapi sebabkan COVID pada semester lepas jadi tergendala. So kita mula semula pada semester ini. So this is the first kolokium yang mana sebenarnya ada kolokium perdana kita buat, tapi kita buat juga kolokium untuk pelajar ODL dan program khas. Mungkin ada yang tertanya-tanya kenapa pelajar program ODL dengan program khas buat malam kan? Okay, pelajar Master EduTech di bawah panel multimedia kreatif ni sebenarnya ada yang di hujung minggu. Kelasnya Jumaat dan Sabtu. Ada 17 orang. Okay, totalnya mungkin tak pernah berjumpa. Alright, yang lain-lain. Lepas tu kita ada perdana yang kelasnya 4 hingga 7 setiap hari. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu dan Khamis. Dan juga ada ODL yang barulah. ODL ni kita start daripada semester lepas. Ada kohort pertama ada 12 orang. Dan kohort yang baru ini ada selama 40 orang. Okey, ramai sangat kan? Okey, so kita jumpa di sini. Nanti mungkin kita akan boleh buat perjumpaan ramai-ramai di dalam online learning. Alright? Dalam online punya platform lah. Okey, so selamat datang untuk malam ini. Saya pun tak nak bercakap panjang. Okey, kita... saya mungkin nak perkenalkan Dr. Nisrin kita pada hari ini, pada malam ini. Okey, Dr. Siti Nisrin Muhammad Anis. Okey, sebenarnya adalah librarian daripada UTM sendiri. Jadi beliau memang ada pengalaman selama 22 tahun kalau tak silap saya lah. Saya interview dia tadi kejap. Okey, 22 tahun dalam pencarian maklumat ni. Jadi PhD beliau pun dalam management. Okey, nanti boleh tanya beliau berkaitan dengan pencarian maklumat lah. Okey, ini ada kolokium berkaitan pencarian maklumat ni sebenarnya memang setiap semester EduTech kolokium ni anjurkan. Okey, kalau face to face kita akan arrangekan satu kelas untuk pelajar. Kita akan arrangekan satu kelas untuk pelajar pergi ke library belajar untuk cari maklumat
di database library yang Dr. Nisrin sekejap lagi akan tunjukkan. Okey, sebab tak silap saya, antara universiti yang paling banyaklah melanggan database ni adalah UTM sendiri. So anda beruntung anda dapat mengakses pelbagai database macam IEEE Explore, Springer dengan percuma. Okey, menggunakan anda punya UTM ID. Okey, jadi lepas ni bolehlah anda menggunakan skill-skill yang akan Dr. Nisrin ajar untuk anda mencari maklumat untuk buat thesis dan assignment. Okey, saya tanpa membuang masa lagi, saya persilakan Dr. Nisrin kita untuk share ilmu malam ni. Saya rasa kat sini ada 45 orang yang nak tahu macam mana nak cari maklumat menggunakan database library. Okey, silakan Dr. Nisrin. Okey, terima kasih Dr. Dayana. Saya berbesar hati dijemput untuk bersama dengan pelajar Space EduTech malam ni. Okey, saya perkenalkan lagi sekali, saya Dr. Siti Nisrin Muhammad Anis. Belum, saya memang staff UTM dan sebelum ni saya seorang pustakawan. Betul, saya dah lama dah, orang lama, otai ni kiranya, old timer. Jadi rezeki saya tahun ini saya telah diterima masuk ke sekolah pendidikan untuk bersama-sama dengan Dr. Dayana dan tim beliau. Tapi saya berada di bawah Jabatan Asas Pendidikan. Okey, saya tak nak buang masa sebab kita pun untuk dah malam kan. COVID pun dah cecah 1,128. Saya harap semua orang menjaga kesihatan dengan baik. Jaga diri anda, kita jaga kita. Okey, so saya teruskan kepada program kita malam ni lah. Okey, yang pertama sekali saya ingin minta saudara-saudari, saya akan bagi link Padlet sebentar lagi dekat chat box. Oh, bukan-bukan. Yang dulu saya nak buat. Nombor satu, saya nak tanya semua partisipan malam ni, dah daftar library ke belum? kalau nak start pinjam bahan, kenalah daftar. Jadi untuk saya mengesahkan perkara itu, saya minta semua partisipan tolong type dekat chat box, nama, dah daftar, sudah atau belum. Itu saja. Silakan, saya tunggu ni. Okay, Dr. Nisi tanya ni, dah daftar ke belum? Apa maksudnya dah daftar tu Dr. Nisrin? Maksudnya dah ada item ID ke? Bukan-bukan, dah daftar user library. Tak maaf, sasul saya. Dah daftar user library ke belum? Yong sudah daftar. Sudah ke belum? Sudah daftar ke belum? Ini untuk membolehkan kita meminjam buku ke apa? Betul. Okey. Dan dapat kemudahan-kemudahan lain lah. Alright. Saya nak tengok berapa ramai dah belum, berapa ramai dah. Maka ramai belum ni saya tengok ni. Sudah tapi belum guna. Okey. Alhamdulillah. Alright. Silakan. Ada 45 orang di talian. Tiba-tiba rasa macam apa? Siaran radio pula malam ni eh. Semalam kan. Tak apa. I'm a cheerful person. You can ask me anything. Dalam yang sama saya nak tengok. Kawan-kawan kita. Saya rasa mungkin ramai yang belum sebab ramai semester satu ni sebenarnya kat dalam ni. Oh, ya ke? Oh, I thought semester tu. Atau apa? Jadi saya tak kira. Tulis juga. Siapa belum, siapa dah. Type je. Saya nak tahu. Nur Hafizan, sudah. Oh, ni saya tahu. Ini pelajarnya dah semester dua, tiga. Mesti dah sudah. Kalau belum, ha. Betul Hafizan? Hafizan dah semester dua? Boleh jawab? Semester tiga Hafizan. Memang senior lah. Ni kakak senior ni boleh minta tolong ni. Okay, yang lain? Okay. Alright. Okay. So rata-rata belum. Tak apa, jangan bimbang. It's okay. Bukannya nak marah pun, nak tanya je. Sekiranya belum, jadi saya akan maklumkan pada pihak perpustakaan untuk mereka menggiatkan lagi promotion agar pelajar daftar dengan sebagai pengguna perpustakaan ya. Terima kasih. Okay, next. Sekarang saya nak minta guna Padlet. Sebab saya ingin tahu untuk malam ini sebenarnya apakah yang saudara-saudari sangat perlukan daripada perpustakaan. Dalam masa yang sama kita berkenalan jugalah untuk sesi ini. Dan what do you expect selepas habis daripada session malam ni? Saya bagi link Padlet dan you all semua masuk ke situ. Will that be okay? Boleh ya? Oh, ya, ada orang hutang buku. Hutang buku kejap. Kita KIV dulu soal jawab. Kita jawab dulu Padlet Dr. Nisrin ni sementara bagi, itu. Bagi dulu. Bagi saya Padlet dulu lah. Sekejap. Okey. Ya. Ok
Okay, nanti sambil-sambil semua jawab Padlet tu mungkin Dr. Nisrin boleh jawab. Dr. Nisrin orang kuat library ni. Used to be lah, used to be. Nak jadi orang kuat SOE pula. Okay, saya dah bagi kat chat box. Okay, sila masuk beramai-ramai. Sekarang saya sharing ke sana. Okay? Okay, sekejap. Saya share Padlet. Bagi tahu apa nak ni eh. Beritahu juga apa yang di expect nak daripada library eh. Betul. Saya nak tahu apa keperluan pelajar space dan after the session apa you harapkan dapat. Pelajar ODL ada tak, ada apa-apa tak nak request? Sebab pelajar ODL ni dia tak pernah datang, tak boleh datang ke UTM tau. Jadi ini masanya ada tak apa-apa keperluan yang anda perlukan daripada library? Betul. Saya akan forward pada mereka juga. Ini kita tolong habis lah ni. Bukan senang jumpa kita Dr. Dayana malam ni. Ya, betul. Okay. Sebenarnya library kita ni ada banyak bahan. Cuma itulah mungkin macam pelajar ODL ataupun program khas yang susah ataupun sebenarnya pekerja pelajar yang bekerja kan susah sebenarnya nak dapat akses UTM ni punya library. Jadi mungkin ada apa-apa yang anda nak daripada library beritahu di sini. Dr. Nisri akan sampaikan katanya. Saya terus sampaikan kepada ketua dia. Almatlumlah orang lama dia. Ini kabel besar ni. Yeah. Sila ambil peluang. Saya menunggu ya. Ada 45 orang. Masukkanlah maklumat. Maklumkan saya apa keperluan. Ada saya dah bagi tadi contoh. Okay, baik. Alright. Maaflah macam-macam. Kalau saya nak tanya macam mana, tanyalah macam mana kalau saya nak pinjam buku secara maya contohnya kan. Contohnya macam saya berada di apa? Saya berada di Sabah contohlah kan. So saya nak pinjam buku secara maya. Macam mana prosesnya? Sebab saya pelajar ODL. Saya tak boleh nak pinjam buku, tak boleh nak hadir secara fizikal kan di library. Mungkin boleh tanya Dr. Nisrin. Nanti Dr. Nisrin akan jawabkan. Sebab soalan library kita memang ada banyak sebenarnya bahan, sama ada secara apa database kan, buku pun banyak. So bagaimana saya dapat mengakses koleksi tesis? Ada. Ada. Lepas ni nanti Dr. Nisrin sambil-sambil boleh jawab. InsyaAllah. Yeah. Okay, saya nak jawab ODL dulu eh. Sebelum saya pindah, tak ada lagi ODL masa tu. Jadi kami tak tahu, saya tak tahu apa keputusan-keputusan perkataan tentang pelajar yang bernaung di bawah ODL. Dan sekiranya pelajar tu jauh daripada tiga perpustakaan utama, UTM Skudai, Kuala Lumpur, Pagoh. Kalau di Kuala Lumpur tu saja dia ada beberapa perpustakaan, MGIT dan sebagainya. Saya rasa tiada perkhidmatan penghantaran buku disediakan setakat yang saya ingat. Jadi untuk pelajar, jadi untuk pelajar yang jauh benar daripada daerah ini, saudara-saudari kami galakkan mencari open access. Open access ini. Saya tunjukkan di mana. Okey. Lepas ni nanti Dr. Nisrin akan ajar kan. Okey. Saya share lah apa yang saya faham. Okey. InsyaAllah. Okey, bagus. Jadi sambil-sambil tu saya buka lah ya. Saya tengok kerakan ni cuut belum tulis lagi. Jom, siapa yang ada tulis? Okey, Rosiana. Belum. Noliza bertanya saya. Dah hilang. Mai bertanya, adakah pelajar dibenarkan masuk ke perpustakaan UTM pada masa kini untuk buat rujukan? Boleh. Silakan masuk. Tapi kena ambil itulah macam biasalah. Kena buat suhu apa, pemeriksaan suhu dan sebagainya. Betul, tak ada masalah. Thesis, disertasi, Nur Hafizan tak perlu, okey, tak ada, semua online. Sekarang thesis, semua online. Saya tunjukkan, nama sistem tu DMS. Document Management System, tak salah saya, DMS nama dia. Tengok soalan Bagaimana mencari jurnal-jurnal daripada Universiti Awam di Malaysia? Itu soalan yang sukar. Sebab dahulu memang ada satu portal khas, tapi saya rasa kita boleh semak daripada satu portal nama dia MySite. Ingatkan saya untuk tunjukkan portal itu kepada saudari nanti ya. Okey, nanti saya ingatkan. Saya tulis ni apa nak tunjuk. Okey, kejap. Saya tengok yang lain.
Bagaimana mencari cu tak nampak. Okey. Ujiannya habis. Okey, right. Okey, yang baru masuk ni, mungkin boleh pergi Padlet Dr. Nishrin ya, dekat ruangan chat yang baru masuk. Dr. Nishrin tanya, ada apa-apa tak soalan nak tanya sebab Dr. Nishrin ni wah bekerja di library lama sebelum masuk ke bidang akademik sebagai pensyarah lah. Jadi apa-apa nak tanya berkaitan dengan library, nak access past year question ke, mana dah tahu kan? Ha. Betul, kalau past year question semua DMS. Okey. Apa ni kita nak belajar ni? Ha, okey. Tanya apa-apa soalan yang nak tanya. Inilah masanya. Bukan senang tau nak dapat ni. Saya pun tak ada peluang nak pergi ke library tanya. So inilah masanya ataupun peluang kita berikan kepada anda untuk tanya apa jua. Nanti Dr. Nisrin akan cuba jawab lah. Okey. Ini satu lagi soalan ni yang menarik ni. Request untuk bengkel mengakses bahan carian yang tepat untuk tajuk research. Okey. Oleh kerana saya memang bekas librarian, dulu memang ada satu subjek nama dia information searching skill. Malam ni sebenarnya yang saya tunjukkan anda adalah yang itu. Yang lain secara umum kita akan berkenalan dengan library.utm.my. Kebanyakan maklumat ada di situ. Saya cuba carikan maklumat itu. Tetapi kalau saudara-saudari yang nak belajar lebih, saya akan perkenalkan dengan pusakawan yang bertugas yang mengendalikan kelas kemahiran. Okay. Bengkel pinjam buku. Okey, pinjam buku saya dah jawab tadi. Ya, selain. Semua bahan ini kena bayar atau free? Oh, UTM bagi free, free tau, tak bayar UTM. Ya, dia bayar, insyaAllah bayar. Kecuali hilangkan buku, ya, kena bayar denda. Ya, betul, betul. Hilang buku, ya? Ya. Okey. Oh, berada di luar kawasan. Okey. Teh Faridah tanya soalan betul. Ini lain siapa ni? Jarakkan telefon anda dengan laptop ke? Okey dah, saya dah mute kan. Terima kasih Dr. Dayana. Baju ODL. Okey, ODL kalau berada dekat macam saya katakan tadi di kampus Kudai ataupun Kuala Lumpur, insyaAllah boleh pinjam, tak ada masalah. Jurnal untuk membuat thesis, oh ada. Semua ada online. InsyaAllah. Okay, lepas ni kita akan belajar tu. Access tu lepas ni kita akan belajar. Oh, saya tunjukkan. Student UTM JB boleh ke pinjam buku di UTM KL? Boleh. Tak ada masalah. Okay, yang sama. Oh, soal rata-rata nak tahu cari jurnal ataupun artikel untuk buat research. I can say that. Okay. Okay, alright. Pada sini saya dah jawab. Okay. So secara umumnya saya dah faham apa yang saudara-saudari perlukan lah. So saya tinggalkan Padlet ya. Saya terus kepada library portal. Okey, okay, silakan. Baik. Silakan Dr. Nisrin. Terima kasih Dr. Dayana. Terima kasih semua atas kebanyakan soalan yang ditanyakan. InsyaAllah soalan itu semua saya akan majukan kepada pusakawan yang berkaitan lah untuk mereka identify keperluan bagaimana untuk bantu pelajar. So, check kepada maklumat dari perpustakaannya sebentar. Oh, nak tak sini. Okay. Mutekan mikrofon anda, Faika. Haa. Tekan dengan comel tu, sabar. Sabar. Sikit je ke mana nak belajar. Okay, right. Okay. Saya pastekan di sini the link to library portal, library.utm.my. Biasanya boleh saudara-saudari boleh terus pergi akses kepada link ini. Tapi kalau tidak boleh, hendaklah masuk VPN UTM dulu. VPN.utm.my. Betul lah, saya buat ni Dr. Dayana ya, VPN.utm.my. Okay, cuba Dr. Nisrin tunjukkan juga VPN tu macam mana rupanya, apa benda ni VPN tu. Sekejap lah, saya buka sebentar. Okay, sekejap. Share. Okay, VPN ni adalah sebenarnya sambil kita tunggu Dr. Nisrin share VPN ni. Okay, VPN ni ada macam apa? Gate lah, okay? Gateway. Gateway untuk anda masuk sebelum anda akses kepada semua sistem-sistem di UTM. Kalau orang daripada luar nak masuk sistem-sistem UTM, kena lalu VPN. Tu, vpn.utm.my tu. Okay, private network untuk UTM lah. Okay, kalau daripada luar memang tak boleh akses selain daripada anda masuk VPN dulu. Alright, itu tujuan dia. Menunjukkan anda memang sah
adalah apa, warga UTM macam itulah. Okey, semua ada UTM ID, masukkan yeah. dengan password. Saya login ya. Okey, tu Dr. Nisha dah tunjukkan. So, apa ni reminder je lah. Saya rasa semua pun dah maklum. Jadi kalau tak boleh masuk secara direct library.utm.my, cuba masuk melalui VPN. Okey. So, ada beberapa servis yang UTM apa kendalikan yang tidak boleh masuk secara direct lah. Di sini. Semua ada kat sini ya. Library sepatutnya ada kat sini. Saya tak nampak pula. Arizu ada dekat belah bawah agaknya. So tak apa. Nanti masing-masing boleh cuba kemudian ya. Wait. Ya, yeah, Faika kenapa raise your hand? Ada soalan ke? Sekejap. Saya stop sharing ya. Aduh, apa tu ni? Tak ada tu. Anak dia kacau tu. Oh, tak apa, tak apa. It's okay. Okay, saya teruskan kepada subjek apa portal library ya. Macam mana cari bahan? Terus ke mana, macam mana nak cari bahan. So, apa tu, saya suka berkongsi dengan pelajar-pelajar. Minta maaf. Sekejap. Silakan. Okay, minta maaf. Saya cuba nak access ke VPN tapi tak boleh dah. Academic ID dah dapat belum? Dah. Okay, pelajar space kan? Kan, ODL. ODL, oh ni semua pelajar ODL eh? Sorry. Majoritinya ODL. Kalau tak salah saya, mereka saya tak pasti sama ada ODL ni dapat kebenaran secara direct atau tidak ke masuk VPN. Sebab dulu masa space, tapi juga pelajar kita kan? Mereka pelajar kita kan? Ya, tapi kalau guna UTM ID sepatutnya boleh kan? Ya, sepatutnya tak ada masalah. Okay, dia bila kita type vpn.utn.my tu, dia paparkan this site can be reached. Kan biri. Maksudnya dia kata tak ada pun untuk login dan sebagainya. Tapi Dr. Nisrin, kalau kita masuk guna myutm.my, lepas tu kita pergi library tepi tu boleh tak Dr. Nisrin? Boleh kan? Boleh. Dia banyak cara. Tak ada masalah. Okay, saya cuba yang tak boleh login tu, pergi myutm.my. Sebelah kiri bawah tu ada rasanya kan? Library, betul tak? Cuba Cik Guru try dulu. Ataupun yang lain ni. Pergi pada myutm.my, sebelah kiri bawah rasanya ada library, betul tak? Sebab saya ni betul paparan akademik, staff akademik. Pelajar so, saya tak pasti. Tapi boleh try. Doktor, myutm tu pun tak boleh masuk. Myutm tak boleh masuk? Ya, boleh masuk dah. Library boleh masuk. Website library. Library boleh masuk. Library.utm.my boleh masuk terus. Library boleh masuk tanpa VPN. Alright. Baik. So lebih mudah masuk library.utm.my. Tetapi jika tidak boleh akses ke library.utm.my, kita ada banyak gateway. Jadi kita ada dua gateway tadi, my.utm.my dan juga gateway satu lagi adalah vpn.utm.my ya. In case. So you all dah tahu macam mana cara nak reach sekiranya tidak boleh library.utm.my. Ya, masalah. Ada bunyi motor pula kat belakang kan. Sekejap ni dah nyorok dah ni, tapi bunyi juga. Okey, Dr. Nisrin boleh ikut share paparan. Baik. Sekarang saya nak share paparan library. Ya. Tentu balik. Okey, saya tutup yang ni dulu. Alright. Share. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, dah nampak tak? Dah nampak eh? Yes or no? Nampak eh? Library.utm.my dah ya semua? Boleh nampak. Baik. Soalan pertama. Macam mana cara nak register? Betul. Tak ada masalah. Register hendaklah pergi ke kaunter di perpustakaan. Tapi kalau COVID ni, saya tak pasti macam mana. Saudara-saudari boleh contact them. Di sini, pada tab di atas ni, nampak eh, contact us. Di sini. Ya, yeah? Bertanya. Bertanya dengan circulation desk. Kebanyakan masalah, you all boleh bertanya di sini. Daripada, walau bagaimanapun, tadi saya tengok peraturan dia hanya benarkan pelajar postgraduate syarah saja telefon.
Tapi I think due to COVID and you to DL, apa saja pertanyaan, sila bertanya di sini. Di contact us tadi, ya? Okay. Dr. Nisri nanti tanyakan juga, saya lah sebab saya wakil pelajar-pelajar ODL ni kan. Sebab mereka tak pernah datang ke UTM. Ada tak, saya library ni aware tak dengan sebenarnya UTM kita ada 3 program ODL kan. Jadi diorang tak pernah datang ke UTM. Daftar pun secara atas talian. So ada tak macam diorang apa tu alert lah macam mana macam pelajar-pelajar ODL ni dia punya proses pinjaman buku kalau dia nak pinjam ke memang tak boleh ataupun maksudnya kena hadir secara fizikal baru boleh. Nanti tanyakan nanti mungkin saya boleh dapatkan jawapan. Nanti saya bagi tahu kat pelajar-pelajar ODL ni lah apa jawapannya. Alright. Baik. InsyaAllah saya tanya sebab apa ODL pun baru kan tahun baru betul, untuk library kan. Takut library pun tak, tak pasti kan, tak tahu. Saya khawatir diorang ada peraturan-peraturan lain yang kita tak tahulah. Tapi setakat hari ni kalau ada masalah, ada keperluan, tanya kontak di sini. Tanya dengan mereka macam mana Dan saya akan tanya soalan pada Dr. Dayana tadi melalui dengan tanya usahawan lah. Okay, next. Kita nak cari bahan. Oleh kerana kebanyakan kita ODL, nak pinjam buku susah. Tapi kalau dos yang berdekatan di kampus, di mana nak cari buku? Kita boleh cari di sini. Sekejap. Sepatutnya kalau buku dia duduk di bawah yang ini. Services sekejap Tadi saya cari kat sini. Sekejap. Ini pun portal baru. Setelah saya meninggalkan perpustakaan, inilah portal baru mereka. Tak apa. Nak cari bahan yang paling mudah kalau dekat home Nak cari buku konon lah. Sekarang kita ada di kampus, datang kampus. Scroll ke bawah. Saudara-saudari akan nampak library collection. Ini adalah library koleksi kami. So pergi dekat Lestari ni carilah satu buku. Contohnya kita cari bahan kejuruteraan lah contoh kan. Teknologi. Boleh tak kan Nisrin? Nisrin. Lupa. Saya biasa aja. Kejuruteraan saya lupa. Jangan marah. Okay, teknologi. Sebenarnya para pelajar boleh cari exactly tajuk apa nak. Katalah animation kan, contohlah. Animation lah contoh boleh Ada Dr. Diana? Boleh. Animation lah contoh. So, di sini adalah kata kunci. Dekat everything ni, nak cari apa? Nak cari buku kah? Nak cari apakah? Kebanyakan orang nak cari buku. Kita klik kat buku. Nampak? Tapi kalau tak nak klik pun tak apa. Everything as it is pun boleh. Next, all field. All field maksudnya nak cari gunakan apa? Title ke, author atau apa? Yang mudahnya by title kan? Ataupun yang paling mudah tak apa, all field pun tak apa. Tapi untuk hari ni, kita cari by title. Saya tak nak everything, saya kata nak buku sahaja. Jadi kita search. Dapat Okay, contohnya di sini ada banyak. So di sebelah kiri ni dia ada kita boleh buat limitation search result. Don't worry too much about this thing. Kita tengok di sini. Okay, call number. Macam mana nak cari bahan di atas rak? Kalau nak cari bahan di atas rak, biasanya kita mesti ada nombor panggilan. Nombor panggilan tu namanya di sini call number. Saya tak rasa besarkan okay. Call number. Kalau biasanya dia ada A, B, C, D, E, F, G kan? Okay, kalau untuk orang teknologi, biasanya kelas dia mesti huruf T. Tapi kalau pendidikan, dia mesti huruf L. Contoh. Kalau kejuruteraan pun dia jatuh bawah T juga. Kalau sains, Q. Contoh. So tak apa, ini bukan bahan ni kan? Ini kalau CP ni cakera padat. CP ni boleh dipinjam tapi dipinjam di kaunter. Dalam keadaan COVID saya tak pasti. Ini boleh bertanya dengan mereka lah. Marilah kita tengok cari buku, ada tak buku? Oh, untuk anda banyak CP. Okay. Kalau macam ni bukan, ini adalah kalau nama macam ni kan? Ini R, nampak saja R di belakang dia adalah bahan rujukan. Kalau thesis, di belakang call number ni mesti ada RAF. Yang ni, tapi yang ni RF ni yang lama. Tengok dia thesis kan? Okay, nanti yang lain. Jadi bila saya cari animation, bahan anda banyak dalam bentuk CP.
Bertanyalah dengan mereka macam nak pinjam. Jadi saya tukarkan yang lain eh. Teknologi lah kalau lagi saya carikan bagi teknologi umum saja. Contoh teknologi lah. English eh. Bahan kami banyak dalam bahasa Inggeris. Tapi bahasa Melayu pun ada. Search. Okay, mari tengok. Ada 663 results. Format books. Okay, nampak tak ni? Format book saja. Saya nak buku saja. Include ni saja. Top include. Dah tinggal 564. Mari kita lihat. Ni lah. Contoh macam ni. Eh, modern technology lah. Teknologi part pula keluar ya. Okay, contoh macam communication technology. Ini call number dia. Okay. So, sebenarnya you all kena cari kata kunci tu exactly. Kalau hanya menarik teknologi, macam-macam teknologi keluar. Jadi nak cari bahan tentang apa, kaitkan dengan subjek yang saudara-saudari belajar. Ini kalau buku. Okay. Alright. Nanti boleh test. Eh? Saya tunjukkan di mana, di manakah lokasi nak cari bahan tu bagaimana. Okay. Now, contoh eh. Kalau kita berada di kampus nak cari bahan tu. Takkanlah nak pergi cari gerak-gerak. Mesti penat kan? Okay, tak apa. Nanti pada sistem perpustakaan di bawah ni dia ada Easy Shelf Search System. Call number ni, copy. Okay, tu cara dia eh. Copy call number, pergi kepada Easy Shelf Search System. Alah, tak boleh pula. Tak apalah, saya reload. Okay. Sebentar. Tak boleh tu eh. Tak boleh pula ajak ya. Tapi dia sebenarnya memberikan kita kat mana chef tu lah. Buku tu ya, berada betul. Di chef mana eh. Sebenarnya saya nak tunjukkan kalau pakai sistem yang ini okay. Nanti dia akan tunjukkan sila pergi ke rak sebab setiap chef tu telah ditandakan dengan nombor. Okay. Nombor ni sangat besar, daripada jauh dah boleh nampak. Okay. Dia akan beritahu contohnya macam TK tu berada di tingkat 5. Hmm. Tingkat 5, syaf nombor 40 contoh. Oh. Terus tu terkerak. Itu cara dia. Wow. Ibarat ni, saya tak pernah guna lagi sistem ni sebab nak mencari rak dia 5 tingkat dekat library tu punyalah banyak kan. Okay, dia akan beritahu syaf tu kat mana lah. Okay. Betul. Jadi pelajar tak perlu tercari-cari. Kalau dulu kami terpaksa tunjukkan pelajar ni pergi sini cik, kami tunjukkan kat mana. Tapi sekarang dah tak perlu. Sebenarnya lah. Okay. Alright. Itu cara dia. Saya tunjukkan cara. Okay, saya stop sharing. Saya kata balik ya. Okay, sekarang saya balik home. Okay, itu kalau nak cari buku. Saya patah balik dari homepage ya. Di sini saya patah balik. Okay, now. Nak cari bahan. Sebentar. Maaf ya. Di sini banyak gangguan. Untuk orang muda banyak sangat di sini. Ramai. Baik. Nak cari bahan data online. Di mana nak cari bahan tu? Cari pada e-resources. Saya rasa so, ini yang paling ramai nak tunggu-tunggu ni. Jadi kalau nak cari bahan daripada online databases, pergi e-resources, klik saja di sini. Atau scroll sampai bawah. Nampak? Di sini. Online databases, in dan macam-macam. Tadi diorang tanya saya kan nak cari thesis dan exam papers. Di sini je. Nampak dia dah sediakan. Okay. Mari kita pergi online databases. Sama ada daripada e-resources atau kita pergi kat sini ya. Saya try yang ni. Sekali lagi, you all kena gunakan UTM ID untuk masuk ataupun academic ID dulu nama dia ASIC. Yeah? Okay, login. Ini sumber yang sangat luar biasa banyaknya insyaAllah. Okey. Setelah itu scroll ke bawah. Subscribe databases ini semua. Semua boleh di-download secara percuma. Sekiranya tidak boleh, nanti saudara-saudari boleh isi satu form nama di interlibrary loan. Mohon di situ. Saya akan tunjukkan form tu di mana. Okey. Tapi kalau ada cara-cara lain, tak apa, boleh aja. Pandai-pandailah. Ya? Tak kisah.
Okay, so this is all. Jadi database yang bagi bagi full text link adalah yang ini. Academic Search Premier, yang ni semua, ya betul. Icon ni tidak. Icon ni adalah data stream eh. Icon ni kebanyakan yang gunakan adalah orang-orang yang pelajar-pelajar finance. Dan kalau anda peminat saham, Bursa Saham Malaysia, boleh pakai icon ni. Dia ada kaedah mencarinya lah. Okay. Emerald juga Science Social. Okay. Academic Research Premier ni dia adalah multi-disiplin database. Emerald Science Social tapi dia juga multi-disiplin. Kekuatan dia Science Social. IEEE Explore adalah keyuteraan dan bahan anda banyak di sini dalam teknologi. Dan cantiknya IEEE Explore juga dia adalah bahan yang dia juga bahan yang macam-macam multidisiplin eh. Okey. Tetapi yang paling kami suka cari adalah Science Direct. Science Direct dia multidisiplin walaupun kekuatan dia memang science tapi dia multidisiplin yang sangat kuat. Tetapi sini. Scopus dan Web of Science dia bukan database full text. Dia adalah database index. Dia hanya bagi kita maklumat jodol dan abstrak bahan. Tetapi kini Scopus dan Web of Science mereka telah berikan kita link kepada publisher. Biasanya ada link kepada full text. InsyaAllah dapat bahan. Yeah? So ini adalah sumber yang sangat besar. Oh, doktor cakap laju ke? Allah, buat gebar. Baiklah, terima kasih tegur saya. Baik. Sekali lagi saya sebutkan, kalau nak cari buku, kita gunakan bahan daripada Lestari yang di depan tadi OPEC. Sebab banyak sangat maklumat saya nak bagi tahu. Kedua, kalau nak cari bahan online, bahan pelbagai bentuk, thesis, e-thesis, articles, buku, semua online, databases. Bagi tahu saya, dah faham eh? Okey. Daripada online databases ni, kalau masuk di sini, you all akan nampak this tab. Databases utama adalah yang paling ramai orang pakai adalah Science Direct. Second yang paling bagus tetapi bukan teks penuh adalah Scopus dan Web of Science. Okey. Segala-gala ada. Di sini dari seluruh dunia boleh cari maklumat. Alright. Dan untuk pelajar teknologi, IEEE Explore sangat membantu. Kerana dia bukan sahaja untuk keyuteraan tetapi juga untuk komputer. Bahan pengkomputeran eh? Untuk anda. Okay, next. Minta tolong mute. Anda ada. Okay. Thank you. Okay. Tadi database tu segala maklumat ada. Ada kalanya, ada setengah bahan, journals tu, dia tidak boleh di-subscribe di bawah database itu. Jadi, dia adalah single journal. This adalah single journal, jadi subscribe e-journals di sini. Cuba lihat, kalau ada yang bersesuaian dengan you all punya topik, boleh cari di sini. Okay? Ini adalah single journal. Okay, next adalah buku, e-books. Okay. Ya, yeah, terima kasih Dr. Dayana kerana membantu. Sila baca dekat chat box eh, Dr. Dayana. Okay, e-books di sini. Okay, so ini adalah ada setengah buku boleh di-download secara percuma. Tetapi tidak boleh download sekaligus satu buku. Sebab buku tu tebal kan? Jadi you all kena download chapter by chapter. Satu perkara lagi saya nak ingatkan, jangan sesekali gunakan robot atau apa sahaja alat untuk untuk automated downloading. Sebab dan sekiranya ada orang yang sekiranya ada pihak vendor dapati ada orang yang melakukan perkara itu, maka semua orang tak boleh kena akses. Terus block. Oh, dia tarik balik eh. Dia tarik balik ni lah subscribe tu. Bukan dia block. Dia bukan tarik balik, dia pun. Oh, okay. Jadi pusakawan yang terlibat tu dia kena unblock. Sebab saya dulu kerja saya unblock benda ni lah. Kena buat okay. Dulu. Jadi biasanya tak ada masalah apa-apa. Dan yang saya faham, online databases ni tidak ada masalah di serata dunia kecuali dua tempat. Tapi sekarang saya tak pastilah dia orang dah lift the ban atau tidak.
China dengan US. Sebab banyak berlaku automated, robotik punya tu, dia tarik maklumat. Tapi mungkin China taklah. Saya beritahu je lah, sebab kalau you all berada di sana tak dapat tu, mungkin ada masalah itu, isu itulah. Okay. Seterusnya, kadang-kadang perpustakaan diberi peluang apa, trial databases. Kalau ada boleh tengok di sini lah. Dan kita juga ada bagi maklumat pada you all, UTM Scholar. UTM Scholar ni adalah para pakar di UTM. Siapa orangnya? So boleh cari di sini. HTTPS UTM Scholar. Okay, sumber yang berikutnya. Saya patah balik kepada resources ya. Okay. Apakah lagi sumber free yang ada? Kita ada UTM Open E-Journals. Ini adalah journals, journals UTM. Juga ada bahan di sini. Ni kita ada jurnal teknologi, sains humanika dan sebagainya. Dan setiap satu ni kita boleh akses untuk penggunaan bahan kita lah. Okey. Sebelum ini, perpustakaan pernah melanggan satu one stop searching. Oleh kerana kita dulu ada kekangan bajet, jadi sekarang apa tu portal itu tidak lagi ada. Platform itu kini telah ditiadakan. Jadi sukarlah untuk pelajar cari daripada satu search engine saja dapat semua. Sekarang anda semua kena cari satu per satu. Tak apa, jangan bimbang. Ada cara lain. Nanti saya tunjukkan insya-Allah. Panjang sikit masa saya eh. Tak maaf, saya minta masa lebih sikitlah. Boleh Dr. Dayana? Dr. Dayana? Boleh, okay. Boleh. Boleh, okey. Alright. Next adalah Open Access Initiative. Yang ini adalah maklumat open access daripada seluruh dunia. Walaupun tidak semua tapi ada. You all boleh pergi di sini. Ini UTM, ini others. Ini Open Archive Initiative, tapi biasa orang pakai yang ini. Directory of Open Access Journal. Ini dia banyak sumber di sini. Yang ni Open Access Repository, jadi merlot semua berada di sini lah sebenarnya. Okay, macam ni, Open Access Repository. Memang seluruh, dia ada sebenarnya thousands banyak. Tetapi takkanlah kita nak pergi satu-satu kan. Tak apa, cara senang aja, pergi je Google. Oleh kerana yang saya kata tu, one stop search engine telah tiada. Kebanyakan masa saya menggalakkan pelajar menggunakan Google ataupun Google Scholar. Sebab setahu saya, kalau you all cari bahan, sekiranya bahan tu ada di Emerald ataupun apa tadi, Science Direct, ACM dan sebagainya, kadang-kadang dia muncul. Jadi boleh pergi di situ dan tahu di mana bahan itu berlaku, berada. So ini dia. Alright. So ini semua bahan sangat, bahan free. Very vast. So tak ada masalah bahan. Dan anda sebenarnya berenang dalam maklumat. Untuk belajar bagaimana mencari maklumat yang tepat, itu sesi lain. Bukan sesi malam ni. Boleh Dr. Dayana mungkin boleh buat yang lain. Sesi lain ataupun boleh juga terus kepada pustakawan yang bertugas lah. Okay ya, setakat hari ni ya. Okay. Next adalah, ni semua maklumat. Minta maaf. Ya, soalan. Minta maaf, saya Yong. Boleh saya tanya soalan? Boleh, silakan. Tadi doktor ada cakap tentang online database kan? Betul. Kita boleh download itu thesis atau artikel, paper lah dari Science Direct ke, Web Scopus ke. Okay, betul. Selalu saya dapat warning. Katanya excessive download akan dapat suspension UTM ID kan? Jadi macam mana dikatakan excessive tu? Berapa banyak tu dikira macam excessive. Oh, pasal bila kita search kan, nampak aje kita klik, nanti kita download sekali baru kita baca. Jadi Lepas tu dia keluar warning excessive downloading ya. Saya risau macam mana dikatakan excessive tu. Kalau excessive tu kena ban, kena suspension kan. Jadi saya ID saya kena block ke akan ataupun macam mana? Okey. Terima kasih atas soalan yang saya jawab. Okey. Setahu saya, sehingga sebelum saya keluar daripada perpustakaan, tidak ada masalah untuk pelajar kita akses bahan. Tetapi saya rasa oleh kerana berlakunya masalah krisis keuangan tempoh hari,
Jadi kita tak mampu lagi, perpustakaan tidak lagi mampu untuk subscribe sebagai unlimited. Jadi saya tidak tahu sekarang berapa jumlah yang dibenarkan. Walau bagaimanapun, apa tadi? Ada kawan awak menjawab. Okay. You all boleh cuba dulu download. Sekiranya berlaku anda di blog, tak ada masalah. Maklumkan saja pada pustakawan. Contact us. Sehingga saya, tak ada masalah. Tapi mungkin dia warning saja. Kadang-kadang dia akan tanya, you orang ke robot? Oh, okay, okay. Kalau you kata you orang, dia lepaskan. Okay. Okay, terima kasih. Dr. Nisrin, dia by hari ke Dr. Nisrin? Maksudnya ada macam satu hari macam kita boleh download maksimum 10 ke? Ada ke? Dia by hari ke macam mana? Sebelum ni tak pernah ada limitation walaupun itulah saya tak pernah tahu ada limitation pula. Sebelum ni tak ada. Ya, sehingga 2019 sebelum saya keluar daripada perpustakaan memang tak ada limitation. Especially Science Direct. Database lain saya tak pasti. Tetapi saya rasa mungkin berlakunya macam saya kata tadi lah krisis tu, diorang ada perjanjian lain dengan pihak vendor masa mereka buat renewal. Yang itu di luar pengetahuan saya. Yang itu bertanya dengan pusakawan sendiri. Bagaimana yang saya tak pasti. Sebab ni tahun 2020 kan, apa cerita saya tak pasti. Okay, saya teruskan dulu. Ya, terima kasih atas soalan tadi ya. Baik. So di sini ada maklumatnya. Okay, so e-resources ni adalah semua maklumat online databases. Now, kalau nak cari thesis bagaimana? Okay, thesis patutnya di bawah DMS. Oleh kerana, tadi saya dah klik ini, saya dah jumpa. Tak apa. Yang mudahnya saya pergi balik pada home. Okay. Nak cari thesis. Resource type di sini. Okey, sekarang kita buat keputusan. Kita nak cari thesis sahaja. Kita klik dekat bahagian thesis. Itu cara cari dia. Okey, oleh kerana susun atau begini saya ada tukar sikit. Saya suka tukar kepada design yang ini. Di sini boleh menukar design. Macam mana cara kita nak view. Viewing panel. Saya suka pakai yang inilah. Saya akan tengok, okey tajuk ni, contohlah. Contohnya tiba-tiba saya, okey this is very good, I like this title. Ada tak di atas talian? Okey ada. So pergi dekat sini. Pergi dekat image yang ni. Klik image. Sekejap dia lambat sikit. Dia akan maklumkan, kalau ada full text yang boleh di-download, dia akan bagi kebenaran tu. Contoh di sini. Nampak ya? Download. Kalau button download ni tiada, maksudnya bahan itu adalah bahan restricted. Saudara-saudari perlu bertanya dengan pihak perpustakaan bagaimana cara nak dapatkan bahan ni. Boleh juga dapat. Tapi kena minta kebenaran. So, kita klik download. Bahan dalam format Adobe Acrobat. Okay. Ya. Okey.
you all akan dapat the whole thesis. Nah, yang ini boleh akses di mana-mana jua. Thesis ada, kalau thesis undergraduate dahulu, setahu saya yang boleh masuk adalah yang dapat A ataupun B plus. Tapi sekarang kebanyakan thesis kan dalam bentuk CD-ROM. Nanti bila you all nak submit, kena submit dalam bentuk CD-ROM kan? Jadi kalau CD-ROM tu mungkin tak ada masalah. Walau bagaimanapun, macam saya katakan tadi, yang disimpan di perpustakaan utama. Oh, saya terlupa. Kalau di UTM ni, UTM JB, dia ada dua perpustakaan. Dua bangunan ya. Bangunan pertama adalah Perpustakaan Sultanah Zanariah. Yang dekat dengan sebelah masjid tu. Dan bangunan kedua nama Zahri Sofia. Zahri Sofia tu berdekatan dengan di kluster lain. Dia bahagian P08 belakang. Okay. Thesis tidak disimpan di Perpustakaan Sultanah Zanariah. Semua thesis printed disimpan di Raja Zahri Sofia bangunan ni. Okay, dan kebanyakan masa pelajar tak perlu pun tengok teks penuh sebab apa? Full text ni telah boleh download di sini. You akan dapat sendiri. Okay, dan sila gunakan dengan penuh berhikmah dan berhikmah. Sebab ini adalah copyright. Sebab itu saya juga suka mengingatkan semua pelajar, sangat penting untuk anda menyemak thesis anda melalui Turnitin. Belajar buat paraphrasing. Katalah anda pinjam bahan daripada thesis ni kan, untuk literature review biasanya orang pinjam LR. Tak ada masalah, tapi saudara-saudari mestilah mahir buat paraphrasing menggunakan ayat sendiri. Dan sekiranya meminjam juga maklumat daripada thesis berkenaan, hendaklah membuat quotation. Kita kena buat citation siapa orang itu. Yang itu akan belajar dalam kelas research research method lah bersama dengan Dr. Rustam mungkin. Dr. Yana. Okay. Dan with that. Sekejap, saya pantas dulu. Okay. Katalah kita nak cari exam papers. Okay, saya pantas balik. Just click back sahaja. Click back, okay. Di sini, you all juga boleh cari by faculty. Nampak eh? Dia ada banyak kegunaan pencarian resource type di sebelah sini. Next. Okay, now. Kalau nak cari exam papers bagaimana dengan tajuk teknologi ini, ada. Klik saja exam papers. Okay. Satu caranya just masukkan tajuk subjek ataupun kalau you all ada dia punya code. Code apa tu? Code subjek tu apa? Masukkan code pun boleh. Okay. Contohnya saya masukkan inilah teknologi di sini. Okay, saya tengok paper ni sebentar. You all kena masukkan nama subjek tu exactly eh. Baru jumpa. Kalau tidak, tak jumpa. Sekejap. Okay, sebentar. Okay, contohnya saya nak tengok yang inilah. Saya klik juga dekat image. Ini contoh soalan. Jawapan tak ada ya? Jawapan kena cari sendiri. Tanya sini atau tanya pesyarah lah. Sekali lagi, jika ada button download, sila klik. Dan you all akan dapat the whole exam papers. Okay, tu dia. Contohlah contoh. Saya cadangkan masukkan nama kod kursus exactly. Ataupun kalau tak boleh, masukkan nama kursus. Exactly apa. Baru dapat jumpa. Kalau masuk teknologi je, nanti macam-macam tajuk keluar. So, kena masuk di DMS untuk cari exam paper, hendaklah masukkan tajuk secara tepat. Untuk cari exam paper. Tapi, kalau nak cari thesis, tak apa, boleh masuk kata kunci. Keyword sahaja. Okay? Alright. Done with that. Yeah. Okay. Dan juga ada pelbagai, boleh juga cari mengikut fakulti ya. So ada di sini maklumat ni. Alright.
Oh, saya terlepas tak apa. Jadi untuk memudahkan pencarian di DMS, saya cadangkan saudara-saudari gunakan resource type ni. Exactly what you need, the type of materials. Okay. Saya tak nampak project paper. Kalau dahulu untuk pelajar undergraduate, thesis mereka dipanggil project paper. Tapi sekarang saya rasa dipanggil thesis juga seperti biasa. Dan kalau tak salah saya dulu, sebentar eh. You all tengok eh, di sini kan ini resource type. Ini creator, ini by subject. Format type pun ada. Item type apa? Item type di sini juga ni adalah berita, newspaper cutting. Ada satu masa dahulu lah. Okey, kalau nak cari bahan thesis master, klik aja thesis master. Kalau thesis biasa, sepatutnya tulis degree. Tapi saya tak nampak di sini. Satu masa dulu ada. So mudahnya pakai thesis sajalah, ya. Yeah? Ataupun thesis PhD, tapi saya tak nampak di mana. Saya try show more. Ya. Yeah. Alright. Ikut sebentar eh. Oh, saya tak boleh. Okay, click show more. Oh, okay. So, ini adalah yang the current search category yang mereka sediakan. Yang mudahnya pakai thesis tadi. Okay. Alright. So, done with that. Next adalah saya nak bercerita tentang apa lain-lain bahan. Okay. Setiap kali kita login kepada DMS, kita hendaklah log out. Kalau tak log out nanti, susah kalau you nak login semula. Sebab dia ambil masa. Okay. Make sure you mesti sign out. Saya harap selepas ini you all dah boleh gunakan DMS pencarian ini. Saya stop sharing yang ni pula. Sekejap. Baiklah. Sekarang kita balik semula kepada online database. Kepada apa tu? Portal perpustakaan. Apa lagi maklumat ya? Okay. Saya kata tadi tu library account. Apa bisnis? Ya. Sini kejap. Ada soalan tu. Thesis tu untuk semua ke? Degree, master, PhD? Soalan. Masuk soalan tu dia nak apa nak tengok semua sekali langsam yang tadi itu kan collection of thesis tu dia letakkan semua ke degree master PhD sekali ke macam mana? Kalau pada thesis tu setahu saya dia langsamkan semua duduk di situ. Tetapi kalau untuk pelajar master atau PhD bila you scroll ke bawah tadi tu dia ada item type ke tak salah saya dia akan tulis tu PhD. Dia akan tulis master macam saya tunjukkan master tadi. Betul tak? Dan dia ada satu tadi degree, kalau tak salah saya. Kalau untuk undergraduate, you boleh klik dekat degree tadi tu untuk thesis. Itu item type kalau tak salah. Sekejap eh. Ya, saya masuk balik eh. Terima kasih untuk Dayana. Tolong sebab saya tak nampak soalan tu. Saya terus kat sini je. Baik-baik, saya baca soalan ni dekat ruangan chat. Siapa yang ada soalan nak bertanya, saya boleh bacakan. Masukkan tu. Sambil-sambil Tony String cari dekat DMS tadi tu. Ha ni. Okay. Okay. Saya cari pendidikan lah. Senang. Okay. Ya betul. Sepatutnya kalau thesis ni dia lamsam semua. Dekat resource type eh. Tetapi nanti dekat item type. Item kategori. Nampak eh. Dekat item kategori. Kalau untuk undergraduate nama dia degree. Ini untuk undergraduate. Sarjana muda. Untuk masters. Untuk PhD. Okay, saya menjawab soalan tadi tu Dr. Dayana eh. Okay, ini kalau untuk search pendidikan tu kan, ni hasilan dia kan. Hasilan kepada searching pendidikan. Ini. Alright, okay. So you can search with any keywords that you like lah. Kalau ada, adalah. Jadi saya boleh cari digunakan yang tadi tu ataupun yang mudahnya kalau nak cari thesis pakai yang apa tadi, item type tadi tu eh. Item kategori, sorry. Item kategori. Alright. Okay. Setahu saya pun dia ambil masa sikit kan kalau macam kita nak dapatkan thesis yang terkini dia ambil masa sikit kan nak masuk dalam database ni betul tak? Sebab,
Ya, sebab apa thesis tu bila sampai ke perpustakaan, dia melalui beberapa department. Betul. Baru boleh dihantarkan kepada pelajar. Ya. Ambil masa sikit. Betul. Okay, teruskan. Okay, tapi jika betul-betul desperate nak bahan itu, hubungi pusakawan, contact us tadi tu kan. Sebab sekarang kita COVID kan. Kalau you bersemuka, biasanya anda diminta untuk satu isi satu borang hijau tau. Tanya dengan kaunter, dia akan minta kita isi, pelajar isi satu borang permohonan. Tapi kalau COVID ni saya tak pasti, saya rasa semua pakai contact us tadi tu. Saya keluar dahulu daripada sini. Okey, apa lagi saya perlu tunjukkan ? Okey, di sini ada My Library Account. Untuk siapa yang meminjam buku, saya belum cerita tentang pinjam bahan buku tadi, berbanyak boleh pinjam kan? Kalau berdekatan, you all boleh pinjam 10 buah buku untuk 2 minggu. Boleh renew 2 kali sahaja. Untuk pelajar undergraduate yang sarjana muda. Tapi kalau sarjana dengan PhD, dia punya loan type dia berbeza. Dia tambah sikit. Okay, alright. I think that's all for yang untuk yang ini. Kalau nak mencari maklumat guide, ada kat sini. Scroll di bawah, videos interactive guides. Alright. Okay, now. Dan saya lepas ni sebab masa pun dah tak banyak, you all boleh tengok apa services yang pihak perpustakaan kita offer lah. Boleh share resources. Tapi yang utama saya nak tunjukkan lah tadi . Okay, saya nak tunjukkan ada satu kaedah pencarian mudah. Okay. Kita nak cari bahan dekat apa tu, dalam database kan. Biasanya pelajar cari gunakan masuk kata kunci je. Tetapi sebenarnya dia ada teknik pencarian. Saya ajar yang mudah saja. Sebentar . Okey, ini sikit last. Sebenarnya slide ini adalah daripada slide perpustakaan. Tapi tak ada masalah. Saya akan tinggalkan slide ini dengan Dr. Dayana untuk Dr. Dayana share kepada pelajar nanti. Ya? Yeah? Okey, baik. Terima kasih Dr. Nisrin. Okey. Okey. Wow, nak share ni . Slide. Yang ini. Okay. Sebab yang ini sebenarnya kena masuk kelas perpustakaan lebih kurang 2 jam. 2 atau 3 jam. Kelas ni lah saya minta pelajar-pelajar yang kalau master yang perdana, mereka memang pergi kelas ni. Betul. Perdana. Tapi budak ODL macam program khas ni diorang tak ada kan. Jadi macam mana nak pergi. Okay, terima kasih Dr. Nisrin. Teruskan Dr. Nisrin. Yang ni baik. Dia tak ada masalah tau sekarang. Sebenarnya semua pustakawan juga menjalankan kelas secara online. Pustakawan yang setakat ni, pegawai yang menjaga nama dia Haliza Zainal. Kontak beliau juga saya akan tinggalkan dengan Dr. Dayana. Kalau nak kelas lanjutan untuk belajar cara pencarian maklumat, boleh mohon dengan pihak perpustakaan lah. Okey. Sikit saja saya tunjukkan. Tapi slide ni saya tinggalkan kepada anda. Dia sebenarnya ada banyak maklumat tentang ni saya punya yang lama tau. Saya tak tahu yang terkini apa yang mereka tambah baik . Alright. Okay. Dia akan ajar how to start searching for resources. Yang ini yang anda akan belajar. Tapi yang paling mudah adalah yang ini. Boolean search teknik yang utama dia adalah Boolean operator. And or not. And maksudnya kita menggabungkan dua kata kunci yang berbeza. Dan kita minta sistem, especially online databases, cari bahan itu exactly as what you want. Technology and animation. Dan sepatutnya boolean operator sini hendaklah di-type menggunakan huruf besar. Tetapi kebanyakan databases dia okay. Okay, sekiranya you all type pakai huruf kecil, databases akan menganggap bahawa technology and animation contohnya kan. And untuk huruf kecil, maksudnya dia cari, you all cari tajuk tu. Bukan you all gabungkan dua kata kunci yang berbeza. Okay. Itu guna and. And adalah specific pencarian. Okay. Tetapi, kalau you all nak mencari bahan yang dia ada banyak sinonim. Yang similar names. Contoh yang mudah senang je lah. Men or male or boys or gentleman. Kan merujuk kepada satu spesies yang sama kan. Di situ you all pakai O.
Ini yang mudah saja saya terangkan eh. Tapi yang itu nanti banyak maklumat. Tapi sekiranya anda ingin mencari di peringkat awal, boleh gunakan all. Walau bagaimanapun, untuk pencarian assignment, saya galakkan gunakan N. Yeah? Macam mana rupa dia? Ni macam mana contoh dia. Kalau N yang ni, narrow your search. Use to combine different ideas. Nampak? Okay. Kalau ada banyak sinonim, pakai O. Ini boleh digunakan di semua databases yang kita telah langgan dan juga boleh digunakan di Google Search. Alright. Okay. Yang ni information seeking strategy, you all boleh baca sendiri nanti. Dia ada satu teknik yang dipanggil aspect. Okay. Mana teknik dia? Ni dia. Aspect kan untuk buat evaluation bahan. Authority, sources, purpose, evenness, coverage, timeline. You all boleh baca. Sebab kadang-kadang kita cari bahan, bahan tu macam tak relevan kan? But this is the technique how the steps that you can evaluate the information. Anda boleh baca sendirilah. Saya serahkan pada Dr. Dayana. Okay, sebentar tadi saya ada maklumkan. Kalau nak cari bahan yang tiada di perpustakaan atau sekarang you all berada jauh daripada perpustakaan. Okay. Kalau bahan tu tiada, dah cari dekat databases tak ada. Dah cari dekat OAA, Open Access Initiative tu semua tak ada. Apa nak buat? You all boleh isi borang yang namakan Interlibrary Loan. Yang ni. ILL. Okay. Sekiranya you all berada di kampus pula. Nak bahan tapi dalam sistem tu, dia status bahan tu dia tunjuk in processing ataupun hold. Yang ni pun kena mohon dengan pusakawan. Sebab saya tak pasti dalam keadaan COVID ni bagaimana pusakawan mengendalikan kelas eh. Okey. Katalah bahan tu tak ada kan? You akan isi borang interlibrary loan. Okey. Interlibrary loan boleh mohon buku. Kalau buku tu kita berada di JB, kita nak mohon buku daripada KL ataupun Pago, boleh. Dan sebagainya lah. Kecuali thesis. Thesis tak boleh. Artikel boleh, tetapi permohonan interlibrary loan untuk artikel, kalau tak salah saya, untuk pelajar master PhD tu limited to 3 hingga 5. Tu tanya balik dengan pusakawan ya. Sebab status anda pelajar ODL, mungkin ada status yang berbeza. Okey. Kalau dulu interlibrary loan ni boleh mohon daripada sini. Tapi portal yang baru tu saya tak pasti di mana mereka letak. Okey. Sebentar tadi saya juga telah menunjukkan tentang nak cari bahan thesis dengan exam paper kan. Sebenarnya dalam DMS, dia ada macam-macam bahan koleksi UTM. Ada journal articles, ada conference proceeding, semua ada. Dan boleh gunakan search strategy sebelah tepi tadi tu untuk buat pencarian. Okay. Ini yang lama. Okay. Done with that. Okay. Dah lebih dah 9.38 sikit. Saya nak tunjukkan satu kaedah pencarian yang saya suka gunakan. Kalau di Google, kalau saya menggunakan Google. Okay. Kadang-kadang bahan yang kita cari tiada di mana-mana. Tetapi pakcik atau mokcik Google memang sangat membantu. Macam mana cara supaya dia lebih efektif? Hari ini saya berkongsikan tips itu ya. Sebentar. Saya tutup yang ni. Google. Sekejap ya, saya sedang mencari di Google. Okey dan. Share content. Okey, sebelum itu, sekejap. Tak apa. Contohnya saya akan buka satu contoh daripada SciDirect. Katalah kita nak artikel itu tapi artikel tu tak dapatlah dekat dalam SciDirect tu tidak dilanggan.
boleh tak kita cari daripada sumber lain sebelum kita pergi kepada jalan terakhir minta dekat interlibrary loan? Saya rasa masih boleh. Jadi saya akan tunjukkan step by step. Eh? Sebentar, sekarang saya masuk balik semula kepada online database dahulu. Okay, online database di sini, sebentar. Ini step yang nak cari bahan tu nak juga. Tak dapat ni, macam mana cara nak? Kita jauh ni kogit lagi, macam mana cara dia? Okay. Saya akan kongsi di sini. Okey, mula-mula kita akan masuk ke, kita akan cari pergi online databases. Okey, daripada library portal kita pergi online databases. Kita login. Maaf ya, soalan saya jawab kemudian selepas ni ya. Okey. Oh. Sudah diam. Saya punya ni dah diam. Yeah. Tak apa. Katalah kita cari satu bahan, satu tajuk. Tapi bahan tu tidak ada dalam database itu. Macam mana nak cari? Saya terus pergi pada Google. Dia dah hang. Saya pergi kepada Google. Okey. Okey. Okey, okey, sekarang saya berada di Google. Caranya adalah saya akan gunakan quoted marks. Di sini nampak ? Katalah contoh tajuk dia ni the principle creative leadership. Contohlah saya ambil tajuk ni kan. Saya nak tunjuknya exactly. Jadi okey, saya masuk quoted marks tu di sini. Okay. Ni saya nak teknik dia sedikit. Okey. Saya masukkan exact title di sini. Lepas tu saya tutup. Kemudian saya masukkan kaedah file type. Okey. File type ni apa saja file type you all boleh, yang you all tahu you all boleh cari. PDF, .doc, .excel, .exe, apa lagi, .jpeg, .powerpoint, PPT semua boleh. Tak payah duk lah. Maksudnya macam ni dia masukkan. Jadi saya bagi tahu Google sekarang, Google tolong carikan saya tajuk ini, exact tajuk yang berada di dalam quoted marks ni dan saya nak dalam bentuk file type saya PDF sahaja. Okay, so sekarang bila saya mula buat pencarian, kalau ada, dia akan letakkan di sebelah tepi. Di sini, contoh PDF. Dia akan beritahu. Ini satu cara. Kalau you all ada kata kunci exactly, macam contohnya kita nak mencari tentang, sorry contohnya tadi. Tadi yang ni. Teknologi. Lepas tu kita ada, kita punya bahan kita, kajian kita and COVID, and impact lah. And impact of something, contoh kan. An impact on students, contoh. Kita gunakan lagi teknik ini, PDF, kita cari. Okey. Nampak tak dia akan beritahu. Ini semua adalah senarai bahan yang ada PDF. Exactly. Tak payah susah-susah, kalau tidak dia akan bercampur aduk kan. DOC lah, laman web lah dan sebagainya. Tapi saya nak PDF saja ada tak? Ada kot. Dia akan beritahu. Ini cara mudah. Marilah saya try PowerPoint. Katalah kita nak buat presentation kan, ada tak agaknya PPT. PowerPoint, saya pakai PPT. Enter. Ada? Tu? Nampak? Ini cara mudah cari bahan menggunakan Google. Okay. InsyaAllah mudah, Dr. Dayana nak mengajar ni. Dah mudah. Tetapi anda hendaklah belajar yang expect tadi tu. Baca. Sebab jangan orang kata jangan pukat tunda everything, you have to read through. Nak tahu integriti bahan ni adalah nombor satu, dia ada sumber asal. The sources is valid. Tepat ada orangnya siapa. Okey. Tahun penerbitan dia ada. Okey. Itu antara yang paling utamalah you all kena cari. Okey, right.
Satu lagi adalah pakai Google Scholar. Lagi senang. Saya tunjukkan juga Google Scholar, ya. Google Scholar. Di Google juga tadi tu, kalau you all nak cari bahan exactly tajuk daripada online databases, kita boleh juga cari. Dia akan bantu you. Dia akan bagi tahu link, dia akan bagi tahu link bahan tu berada di mana. Saya tunjuk semula. Ni nampak eh, Google Scholar. Google Scholar cantiknya sebenarnya jadi banyak function kat tepi sini. Tapi ni function belajar lain masa lah. Okay, Google Scholar boleh cari exactly. Tetapi tidak semua yang ada yang Google Scholar boleh boleh listkan, boleh juga jumpa dekat Google. Google platform tu. So, Google platform tu sebenarnya lagi vast. Google Scholar ni dia ada sikit focusing. Okay. Contohnya, okay, di sini saya ada tajuk yang ni, contoh. Research index contoh lah eh. Okay, nampak dia dah tunjuk. Alright. Sedikit tips daripada saya, kebanyakan para pensyarah bila nak cari, bila anda hendak menyediakan assignment, saya mencadangkan anda hendaklah cari bahan yang 5 tahun ke 5 tahun ke belakang. So sebenarnya pada Google Scholar you all boleh buat di sini custom range. Nampak eh? Saya nak tahun 5 tahun eh? 2020, 2019, 2018, 2016. Okay. 2016 contoh hingga 2020 untuk search. Sebenarnya function limitation ni bukan sahaja di Google Scholar tetapi juga ada di online databases. Jadi itu dia. Dia akan bagi you exactly. Nampak tak? Bagusnya di sini kalau database ini kita subscribe nature, ya, nature kita ada nature tau. Jadi maksudnya dia akan terus point bagi link kepada kita punya databases sebab kita, dia dah kenal kita. Right? Alright. Contoh. Ini contoh dia lah. Okay. Last but not least eh. Kita nak ambil masa banyak-banyak. Kita bila nak cari bahan, sebenarnya semua databases termasuklah Google Scholar dan Google Platform, dia ada satu service nama dia Alerts. Alerts ni adalah you all bagi, katalah kita nak mencari bahan untuk satu assignment ataupun nak mencari bahan untuk thesis kita. Kita create alert. Jadi jadi you masukkanlah apa alert query you, namakan kata kunci you apa tadi tu. Lepas tu email apa. Lepas tu number of result ni, satu page tu you all nak show berapa. Create alert. Dari masa ke semasa, jika ada author yang publish bahan dalam bidang perkara anda, anda akan diberi makluman melalui secara alert. Sangat senang. Okay. I think yang ini saja untuk hari ini. Sebentar ya, sebentar. Okay. Kita pun kalau boleh nak habiskan by pukul 10. Okay, saya ada nampak tadi soalan Zaidah dengan siapa tadi tu, saya akan tanya ke Dr. Nisrin selepas ni. Minta maaf. Okay. Anak saya tadi asrama telefon, dah saya dah balik. Sorry ya. Sebab adalah bahan yang barang tertinggal lah tu. Minta maaf banyak. Okay. So apa soalan tadi Dr. Dayana? Okay, Dr. Nisrin minta tanya soalan ni. Okay, yang pertama ada pelajar ni tanya, dia kata kalau kita dah boleh akses semua sistem DMS library resources ni kan? Access. So perlukah kita register lagi sebagai ahli library? Soalan yang Dr. Nisrin tanya pada mula-mula tadi. Ke soalan tu untuk pinjam buku? Kalau pinjam buku kena register tu ke? Sebenarnya pinjam buku sahaja register. Tetapi belum. Lupa saya. Interlibrary loan. Saya tak pasti interlibrary loan sama ada anda perlu register ke tidak untuk pakai servis tu. Okay, interlibrary loan ni tadi kalau kita nak cari bahan tapi bahan tu tak ada dekat library mana kita kan. Kita nak mohon untuk library pinjamkan di library lain kan? Interlibrary loan ni kan? Ataupun kita beli daripada databases yang ada lah maklumat. Kita cari maklumat dekat Science Direct. Sekali Science Direct tak ada artikel tu. So kita nak minta library kita beli, so kita kena guna interlibrary loan. Tapi rasanya interlibrary loan ni kena ada register
sebagai ahli library eh? Sebab apa tahu nanti apa tu pelajar dia kena semak dia punya status interlibrary loan tu. Sampai ke belum bahan tu? Status interlibrary loan tu ada dekat my library account yang saya tunjukkan tadi tu. Faham tak? Jadi tapi kalau tak perlukan interlibrary loan tak apa, tak bayar register pun. No problem. Okay. Alright, so sebab tak kalau kalau nak pinjam buku memang wajib lah nak kena ada tu kan? Ya, betul. Lagi okay, seterusnya soalan di menu, Rozaina tanya, di menu My Library Account, nah macam mana kita nak login? Sebabnya dia minta pattern, barcode dan PIN number. Yang itu memang kena register dengan pihak perpustakaan. Kalau dulu. Yang ni untuk bahagian mana tadi? Mungkin saya tak perasan tadi. Kejap. Saya buka gambar saya. Betul. Maksudnya tadi menu tu sebentar. Saya buka sebalik semula library tu ya, library portal. Sekejap. Patron barcode ni tak sama dengan nombor UTM ID kan? Ni dia ada cerita tu. Kejap-kejap. Sekejap no, nak buka cerita ni. Okey. Boleh. Sekejap. Okey. Ada apa-apa soalan? Boleh. Sekejap ya. Alright. Okey. Di My Library Account. Saya pun dah lama tak buka My Library Account saya pun tak ingat. Dia akan maklumkan kat you kat sini tau. Dia akan nampak tak kat atas ni? Kena login. Lepas tu kalau ada yang di library loan tu kalau kita buat kena semak dekat my account. Saya punya pun dah lama expired rasanya. Okay. Barcode tu adalah metrik, pada metrik kat kita ada barcode. Jadi untuk pengguna menggunakan bahan apa tu mendaftar, nanti pustakawan akan minta pelajar berikan PIN number password lah 6 digit 123456 ataupun nombor berapa atau nombor apa yang you all senang ingat. Okay, lepas tu barcode tu biasanya adalah pada matrik kat kita tu ada nombor barcode. Mereka akan daftarkan ikut barcode yang itu. ODL macam mana Diana? Ada barcode semua ke? Okay, sekejap sebab ODL ni kat matrik diorang secara maya. Diorang tak dapat kat matrik yang macam hard tu tau. Tapi saya pasti ada nombor barcode dekat bawah tu. Nanti saya minta contoh diorang punya nombor kat diorang punya kat matrik maya tu. Boleh. Tapi kalau tak ada pun tak apa, nanti pihak staff counter dia ambil je satu barcode label tu, dia tampak dia akan bagi, dia akan assignkan you satu barcode label, barcode label. Okey, sebenarnya patron barcode dengan PIN number ni juga kalau nak pinjam buku kan? Kalau tak guna. Okey, alright, okey. Tapi rasanya untuk ODL, pelajar ODL saya rasa tak perlu kot. Okey. Soalan seterusnya, okey tadi Dr. Nisha dah cakap 10 buah buku dengan 2 minggu tempoh untuk pinjam untuk undergraduate ke untuk semua? Pasal dia untuk 26 buku kalau PhD, betul ke? Ya ke? Setahu saya, sekejap. Saya masuk kepada loan Loan semula, sekejap. PhD boleh pinjam sebulan, dua kali juga. Sekejap, dia dekat sini. Okey, doktor bagaimana? Tengok. Dekat services, dia ada loan ni kalau tak salah. Okey, berapa banyak kita boleh pinjam kalau master PhD ni? Tak maaf ya sebab apa, ini portal baru, saya pun dah lama tak bermain. Dr. Nisha dah tak duduk kat library sekarang, dia dah duduk kat SOE. Tak maaf ya. Okey, ni dia. Nampak tak? Nampak. Itu undergraduate. Bawah sikit. Kalau postgraduate di bawah rasanya. Ni dia. 20 item satu bulan, boleh renew dua kali. Sebenarnya dia dapat 3 bulan lah bahan tu. 20 item. Okay. Postgraduate lah. Master PhD. Okay. Satu bulan. Wow, lama tu. Lepas tu boleh renew. Maksudnya boleh renew dua kali. Maksudnya you dapat 3 bulan. Bulan pertama pinjam. Betul. Pakai lagi. Renew lagi. Itu tak ada lagi. Betul lah. Tapi Dr. Nisrin, kalau tiba-tiba by that second month tu kalau ada orang lain request for that book, dia akan ada dapat notification suruh pulang ke? Ya, dia akan dapat notification. Dia akan maklumkan dia tak boleh renew untuk kali ketiga. Betul. Tapi kan asyik nak dekat awak je buku tu 3 bulan, orang lain tak boleh guna lah pula. Aduhai. Dr. Diana, sekarang kan kita ada PDF drive. Ada 20 million ke 80 million buku free. Saya rasa pelajar tahu benda tu kan. Betul. Okey. Soalan satu ni. Dr. Nisrin.
Dia tanya saya, bagaimana nak semak semula saya punya PIN number sekiranya saya telah lupa PIN number saya. Ha, ni maksudnya pelajar ni dia dah ni saya pas ong ni dia pelajar perdana ni. Dia mesti pindah-pindah buku dekat library. So sekarang ni PIN dia dah hilang. So macam mana dia dah terlupa. So macam mana nak cari semula PIN number dia. Contact tadi tu eh. Tak apa. Pergi sahaja ke kaunter ataupun telefon dengan staff. Kalau pelajar PhD boleh eh. Master PhD you all boleh telefon staff kat kaunter tau. ODL ni Master PhD ke Dr. Dayana? Ya, betul. So Master. Master. Jadi you all ada sedikit kelebihan. Beritahu saya pelajar Master. Dia orang akan bagi you PIN baru je, sign baru apa susah. Tu dekat ni eh, tadi tu yang dekat contact us tadi tu eh. Contact us tadi tu, ya yeah, benar. Dekat portal tadi. Okay. Sekejap. Okay, ada. Sambil tadi Sri nak share ni. Ada lagi soalan? Sebelum kita tamatkan, dah dekat pukul 10 dah ni. Saya tahu ni, pelajar ODL yang kohort pertama, dia orang dah keluar. So, dia orang ada kelas ni dengan Dr. Nehra. Okay, ni tadi eh, Ong, kalau nak telefon, di sini eh, mungkin saya tahu kat sini ada juga pelajar-pelajar perdana dan juga pelajar program khas sebenarnya. Mereka ada dekat matrik, pernah ni, cuma kelas orang hujung minggu, bukannya kelas weekdays. Sebab UTM, sebab EduTech ni dia ada tiga mod lah, ada ODL, ada program khas, ada juga perdana. Okay, sebab Dr. Nisrin ni dia bukan di jabatan saya tau, pelajar semua, jadi dia tak tahu sangat berkaitan dengan EduTech lah. Okay. Minta maaf ya sebab saya ada pasal lain. Tapi pakar untuk cari maklumat ni. Dr. Nisrin kita. Okay, ada lagi soalan tak sebelum saya tutupkan kita punya ni sesi untuk hari ini? Okay. Macam nampaknya macam tak ada Dr. Dayana ni. Okay, tak ni. Ada. Okay, boleh tak sebelum saya nak tutup ni, boleh tak masing-masing on camera kita nak tak gambar sekejap? Okay. Sambil-sambil tu saya nak maklumkan lah, minta maaf kurang lebih. Jadi kalau nak belajar dengan lebih lanjut, nanti saya tinggalkan nombor Puan Haliza Zainal kepada Dr. Dayana eh. Boleh. Pelajar Master PhD mungkin pusakawan ada tambahan maklumat baru. Betul. Sebab sebenarnya untuk you all cari bahan daripada setiap satu databases tu, dia ada kaedah dia sendiri. Hanya okay. Which saya dapat tunjuk hari ni. Itu saya cakap dengan you tadi tu, minta maaf lah. Okey. Itulah sebab kalau kelas perdana, kalau pelajar perdana, memang saya akan setiap semester saya akan pick satu pelajar baru dan saya akan minta pelajar tu cari kawan-kawan siapa yang nak belajar. So itu inisiatif lah. Tapi sebab sekarang kan COVID, mungkin adalah kelas atas talian. Nanti kita cubalah arrangekan untuk pelajar-pelajar cari bahan kan. Okay, ada lagi yang ada semuanya tapi semua tutup je kan, tak nampak mukanya. Ini gambar. Okay, terima kasih sebab join kan malam ni. Okay, saya tak gambar yang first dulu. Okay, smile everyone. Right. Okay. Alright, thank you. Okay, Dr. Nisrin ada apa-apa nak cakap sebelum ni? Okay, nombor satu saya minta maaf sangat. Memang saya cakap laju sebenarnya. Sebab terlalu banyak maklumat dalam masa tu, satu jam kan? Tapi tak apa. Nanti belajar lagi dengan pihak pusakawan ya. Okay, terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama kami malam ini. Selamat belajar dan semoga anda jumpa anda semua di puncak kejayaan. Terima kasih Dr. Dayana atas jemputan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Okay, terima kasih Dr. Nisrin. Okay, untuk yang pelajar-pelajar di sini, terima kasih sebab join. Mungkin kita akan ada lagi. Saya tengok tadi ada beberapa suggest tajuk untuk kolokium kita nantilah. So, itu sahaja untuk malam ini. Jam pun dah dekat pukul 10. Semoga kita berjumpa lagi di lain sesi. Saya harap sesi ini bergunalah untuk anda. Nanti saya akan sharekan slide dan video untuk rakaman malam ni . Okay, itu sahaja. Terima kasih lagi sekali Dr. Nisrin dan semua pelajar-pelajar ODL Perdana Program Khas. Terima kasih dan semua. Saya rasa ada juga yang bukan EduTech. Terima kasih sebab join. Okay, Assalamualaikum. Selamat malam. Terima kasih, Doktor. Bye, y'all. Bye, semua. Bye, thank you. Stay safe, semua. Jaga diri baik-baik. Okay. Bye.